honey. Hi Ziza, hi Aina. Seth baru balik daripada sekolah, dekat rumah tengah makan. Waalaikumsalam. Yo, kita belum lagi sempat buat pre-love. Wah, punya busy kita. Saya dah berapa hari pantang tu? Eh tak, kita dah habis pantang lah. Kita tak ingat hari dah. Dah 8 minggu kan. Hai Shima, Sam dari Singapura. Hai Putri from Singapura. Hai Seth, dah free diaper ke? Dia malam je pakai diaper. Itu pun bila pakai pun tak ada pun dia pipi ke apa. Pre-love akan dibuat di YouTube. Pre-love akan boleh ke? Record video. Dia saya komen yang atas. Oh eh, macam tu. View dapat, duit dapat. Hai, ni hao. Saya kena practice ni cakap bahasa Mandarin sebab bulan 8 saya dah ke China. Salam Jumaat. Lashes by Alicia. My son Yusof say hello. Hi Yusof. Cikgu doakan saya sentiasa happy dan hidup bagi selalu. Terima kasih cikgu. Saya doakan yang sama juga untuk cikgu. Hi Mon Zarifah. Wah, meriah. Hi Shah, salam afternoon. Kerja ke? I have a treatment, you know, because Shah dah start workout, tapi at the same time berat Shah turun lambat betul. So Shah dah nak start treatment dengan ada satu company nama dia Slim Talk. So ada treatment untuk nak memperketatkan kulit. Lepas tu dia bakar lemak guna mesin tu. So sekarang ni saya punya muscle gain dah okey, cuma lemak kat atas dia tu saya nak bagi cepat terhapus. Tapi saya bukan ada eye contact dengan Syah ke? Biasa kalau kita ada eye contact pun autism ke? I'm telling you, autism punya spectrum itu sangat luas. It doesn't mean orang yang ada eye contact, orang yang boleh bercakap, dia bukan autism. It has so much more apa ni, traits ataupun apa traits bahasa Melayu baby? Macam mana? Bukan lah, itu ya, macam main track. Kalau track kat Twitter, apa track dia? Belanja-belanja. Oh, itu treat. Ya lah, apa ayat awak? Track autism, macam jenis Ciri-ciri. Haa, tu dapat tu. Yaish. Ciri-ciri dia. Ada banyak ciri-ciri autism yang selain daripada eye contact dan juga kebolehan untuk bertutur. Dyslexia. Dia ada. Dyslexia. Dyslexia tu yang baca terbalik-terbalik, susah untuk ada apa ni, kebolehan untuk belajar lah. Dia ada. Budak comel gila. Dia ada dyslexia. Dia ada apraxia. Dia ada Ecolalia. ADHD. Ecolalia tu traits, tapi dia bukan termasuk dalam golongan ADHD semua. Hyperactive tergolong tak? Itulah, nak kena check lah benda tu. Kalau dia aktif sangat, dia macam contoh macam jatuh tak sakit. Kalau dia jatuh berdarah, dia tak sakit, dia continue main. Lepas tu sejenis yang kita dah minta dia okay rehat lah, tak nak rehat, tak nak nap. Kau cakap pelat-pelat tu kira autism tak? Benda tu kena check dengan doktor. Saya tak berani nak cakap, cuma tengoklah. Jangan korang fokuskan kepada pertuturan sahaja. Ada lagi banyak benda-benda lain. Jatuh berdarah tu safety. Jatuh berdarah, I'm okay papa. Go, let's go, papa. Macam tu.
pain receptor dia kurang sikit. Ha. Dia apa kata orang, dia tak dia kurang rasa sakit. Ha. True, Yusof also autistic, mild. Oh, hi Yusof, you're the same like my son. I hope you have a good day. Ada eye contact cuma tak fokus dengan arahan. Ha, itu pun boleh jadi juga sebab dia macam mata dia melilau. Dia bila kita cakap dengan dia ada eye contact tapi kurang eye contact. Macam Seth pun sama juga. Macam contoh macam kalau kita cakap I love you mama kan. Ha. Kalau korang perasan kat dalam video I love you mama, dia baru tak boleh. Faham tak? Kalau mak autism macam mana? Sebab sometimes tak suka bila family cakap kau orang anak saya autism. Saya ada kad dia tapi tak boleh terima lagi walaupun benda tu dah 22 years old. Allah. Macam mana ya penerimaan ni Syah tak boleh nak paksa sebab benda tu tetap balik juga pada diri dia sendiri. Ha, macam tu. Sebab macam Syah bila Syah dapat tahu Seth autistic, Syah lega sebab baru dah saya dapat jawapan. Oh, kenapa perangai dia kadang-kadang macam gini? Kenapa dia macam tu? Kenapa kadang-kadang marah tak makan saman? Tiba-tiba nangis, boleh tiba-tiba ketawa dalam masa 30 saat. Kadang dah nangis sedih, tiba-tiba dia ketawa sendiri. Ha. So saya sebenarnya lega. Macam Syah, kalau Syah saya lega. Jadi Syah dapatlah jawapan dan Syah rasa tak aneh lah macam oh dia macam itu. Tapi kalau ada perkara-perkara lain yang mungkin perlukan didikan khusus, contohnya untuk pisahkan dia daripada pakai pampers, contohnya untuk dia boleh makan atau menguruskan diri sendirilah, benda macam tu. And then dari segi pembelajaran pula, dia dapat pegang pensel betul-betul. Sebab budak-budak autistic usually dia suka pegang pensel macam ni. Dia tak suka pegang macam pegang macam ni, dia suka pegang macam ni. Dia macam ni. So dia bila dah dapat pegang pensel betul-betul tu, walaupun penat sikit untuk dia, But at least he's willing to write. Dia boleh menulis, dia memang boleh membaca dengan baik. And sekarang dia dah boleh mengeja dah. Contoh macam dia cakap dengan dia, Seth, can you spell susu? Dia macam susu. Patut dia spell. Ada yang kadang-kadang betul, kadang-kadang salah. Tapi dia kan ikut imajinasi dia macam mana nak spell kataan tu. Tapi dia ada effort lah nak spell. Spell dirty. Itu spill baby. Use of early traits, no eye contact, terbalikkan kereta mainan play. Yes! Yes, indeed. Those were his earliest traits. You know, even contoh kan, even when we're at the mall, he's always in his stroller kan. Sebab takut nak bagi dia lepas, sebab dia akan lari menonong aja. So when I got him down, I took him out from his stroller. Dia memang sangat suka main dengan wheels. Kadang orang lain punya stroller punya wheels pun dia main. Lepas tu kalau dekat tempat toys tu kau nampak wheels adalah perkara pertama yang dia akan spin, spin, spin. And dia boleh buat benda tu satu jam pun boleh. Dia boleh buat benda tu satu jam. Dia boleh macam ralik tengok spinning things for hours and hours. Dia bentuk early traits lah yang korang kena lihat kan. Sebab macam apa ni, macam Seth ni, dia bukan tu je, spinning things, susun-susun kereta, mainan lah, apa-apa mainan. Tak semestinya kereta, tak ada juga apa benda yang dia suka lah. It could be Lego, it could be
kereta apa benda yang berwarna. Macam saya suka susun ikut warna, ikut jenis. Susun dulu straight aja. Itu saya. Oh, Seth doesn't flap. Dia tak flapping. That's one of the reason. Macam, betul ke dia ni autistic? Dia suka squeeze badan dia. So that's why I said autism ni dia macam-macam. Ada budak yang betul-betul suka macam flap macam ni. Just Seth suka macam ni. Dia suka macam tu. Dia suka skipping. Kaki dia tek. Yeah, betul. Terlalu hyperaktif, jerit, bising, tak boleh duduk diam. Itu saya tak boleh nak cakap autism ke tak. Memang kena check. You kena bawa dia pergi check dengan doktor. Doktor akan tanya macam tu soalan, you kena jawab. Tapi lepas tu, kalau tak berhati, check dua ketiga doktor yang lain. Betul, kalau tak berhati dengan diagnosis tersebut, korang boleh tak dapat second or third opinion. Untuk defending itself, dia jerit, kuat nangis, cepat marah. Itu benda dia. Kita panggil, kalau macam Seth sebelum ni, kalau dia dah nangis, dia dah start nangis, memang susah nak calm him down. Sebab dia sangat sukar untuk regulate emosi dia. Macam tu, semua emosi yang dia rasakan adalah terlalu besar. Kalau dia gembira, dia terlalu gembira yang kalau kita macam gembira tu, dia relax je. Macam, tak payahlah sampai macam, wow, amazing. Thank you, Papa. Gitu kan. Dan kita macam, oh, thank you, Papa. Gitu, kita nyetun kan. Tapi sebab dia macam terus high pitch. And then, imagine lah kalau dia sedih pun sama juga. Kalau dia marah pun sama juga. Dia perasaan emosi yang begitu besar. Sebab ada autism yang dia relate dengan macam autism with dyslexia, autism with apraxia. Apraxia ni yang kebanyakan yang tak boleh bertutur, yang ada masalah dengan phrasing perkataan. Tapi benda tu kita boleh dalam terapi, and terapi kat rumah juga kita boleh slowly ajar dia macam satu-satu perkataan. Tapi selalunya with apraxia ni, the therapy is mak bapak kena belajar sign language. Kena belajar sign language. Macam contoh susu. Kan kalau daripada kecil kan susu. Tak boleh buat dua tangan. Tapi benda macam tu lah. And then contoh macam perkataan yang berkaitan dengan M. Contoh mama. Macam kita boleh mama. Macam kita kalau nak ajar kanak-kanak autism yang ada apresia ni, dia kena macam tekap sikit. Mama, baru dia tahu macam mana nak sebut tu. Ada yang autism with ADHD, macam-macam combo. Korang ada meeting this week? Tak ada, Syahid. So kita orang busy this week. Saya tak ada ikon, tak ada. But minimal lah. It's not, dia tak boleh hold eye contact more than, I would say more than 10 second tak boleh, kan? More than 10 second pun tak boleh. Dia akan look away dulu, and then he will come back. Macam tu. So sebenarnya, kalau korang nak tahu, eye contact dalam di kalangan orang yang ada autism adalah sangat uncomfortable untuk dia. Ada sampai tahap yang mungkin boleh menyakitkan dia. Korang jangan macam paksa anak korang macam kena ada eye contact je. Kalau dia rasa selesa nak buat, dia buat kan. Tapi eye contact tu ada di kalangan anak-anak autism kita yang actually boleh menyakitkan dia lagi. Boleh boleh menyebabkan dia rasa lagi teruk. Gitu. Excessive emotion, same. Yo, ada tak ubat untuk kawal emosi anak-anak ni?
Kalau tak salah Syah, memang ada ubat spesifik. Contoh macam kalau autism plus ADHD, ada medication actually untuk ADHD tu ada. Cuma sama ada nak ambil dengan tak ambil je. Because kita kena tengok diagnosis dia, tahap dia dan sebagainya. So that's the reason why kena pergi jumpa doktor. Janganlah macam kita sampai mak-mak ni sampai burn out kat rumah, macam tak tahu dah buat semua benda pun anak still tak nak dengar cakap, still mungkin dia suka panjat-panjat pecahkan barang, paling barang, you know, things like that, eh? Menyakitkan diri sendiri, mungkin hantuk kepala dekat dinding ataupun menyakitkan orang lain, gigit ke cakar ke. Benda macam ni tak normal, memang kena pergi check. Janganlah fikir macam nanti dia dah besar sikit okey dah kot. Tak. Saya ada 10 orang adik-beradik. I'm so proud of my mom and my mother and mothers out there yang ada anak istimewa. Sebab jujur saya kata, saya 10 orang adik-beradik, ada 2 autism, 1 OKU dan 1 ADHD. Wow. Your mom is amazing. Dah lama kita tak dengar lagu ni. Cahaya yang berkelip. Saya dah balik sekolah. Dah, dia dah balik dah. Nanti nak bagi dia tidur. Kita kerja kontrak ke tu? Apa saya? Nanti kita kerja kontrak. Sebab kereta. Ada. Tengah buat arrangement sekarang ni. Perasaan payah. Tengah buat arrangement, insyaAllah gempak-gempak. Ya, birthday Kak Syah bulan 8. 13 hari bulan 8. Yes, please diagnose early. Jangan tunggu-tunggu. Better for both parents and kids' mental health. So as parents can educate ourselves to understand them better. Yeah. A lot of people have been saying that, why did I get self-diagnosed so late in his life? But even before he was diagnosed, I've done my research. I have, make an effort to treat him at home, lah, macam like to educate or to do self-therapy at home before sending him to the real therapy at school. So benda-benda macam tu macam bukan sekadar dibiarkan sajalah macam tu. ADHD ni pun ada banyak traits dia. Tapi salah satu traits dia yang paling besar adalah tak boleh fokus. Saya. Kenapa suami saya serius ni? Ha? Kau terang. Kenapa kalau suami saya serius sangat? Hari ni adalah hari yang sangat malas actually for me.
I'm so freaking lazy to go out because I had work yesterday. Lepas tu my skin nak keluar, but I need to do my treatment today, so I'm like literally forcing myself to go out, if that makes sense. Tapi nak buat pre-love, Syah akan beritahu bila Syah ada masa nak buat pre-love tu. Macam risau baju tu tak lari. And like I said before, baju tu RM10 satu. And kalau lah boleh buat kabut lah, kita sebunuh daripada buat pre-love online. Kalau korang boleh datang, ambil terus. Ha? Saya dah cakap buka je dekat Petronas with Shell Cyber. Puasa? Nak tunggu orang datang tu yang penat ni lah. Bagi tahu je pukul 1 sampai pukul 2 sahaja. Kalau baju ada 10 lah, yang datang 12 orang. Itulah kesian. Diorang punya duit minyak lah ni. Berapa sayang kalau sama Nanjun? RM1 ke RM8? Kita duduk tak jauh dari saya pun boleh datang carbon sale you. You, yang ada you seorang je. Ya, upaya lepas hantar Syah ni terus pergi. Jangan terisaukan ni, suami saya. Bukan suami awak. Ya? Assalamualaikum.